that fit in here. I wonder if it's... Cuéntame, ¿cómo te voy a filar? The handle's broken off. I wonder if it's still around someplace. Tak, tak ada orang pusing. Dia pusing sendiri ni sebenarnya. Cari lah, aduh. That's it. See if the crank still works. Ah. Para. Lululululu. Oi, dah. Dah. Mana korang pergi? Mana korang pergi? Oh. Oh, yeah. Apa tak mampus benda ni? Enggak aku kat atas. Sepatut dia mampus ke? Mampus ke? Tapi, kata apa ya? Lo mati. Tapi dah kau elek aku. Anime ni dah game-game saya berada dah. New hero. Oh, I don't believe it. I think we're actually gonna make it out of here. Quick now, let's get the train moving. Jump on, Gordon. I'm right behind you. Bingo. Here we go. Gordon. Here we go. You did it, Gordon. Macam mana diberi benda pilihan dia ni? Wah, aku oh.